Selamat datang ICT Motor World. Shalom. Kita tengok 3 biji Yamaha R25 yang ada kat ICT Motor World. Okey, kita tengok first unit dahulu. Motor ni tahun 2018 dengan harga jualan sekarang RM11,500. Okey, R25 version 1. Okey, version 1. Ini unit, okey, apa yang dia suruh tambah? Satu windshield, double bumper dia suruh tukar, adjustable brake clutch reverse dia suruh tukar, satu handguard dia suruh tambah. Okey, kemudian tayar depan lebih kurang ada 40% lagi. Okey, memang single disc brake punya motor. Radio the cover suruh tambah, signal suruh tukar LED, slider suruh tambah, engine guard suruh tambah. Motor ni dua standard biar motor 249cc dengan 35.5 horsepower. Top speed dia lebih kurang 190 km/h. Kemudian dia suruh tambah satu racing RCB, racing boy punya racing footrest. Kemudian exhaust masih standard. Tayar belakang lebih kurang ada 80% lagi, cantik lagi. Eco belakang signal semua standard, original kilang lagi. Bobin dia suruh tambah, atas suruh tambah tank pad, tambah satu phone holder, steering damper pun suruh tukar, adjustable fork pun dia suruh tambah. Tahun 2018 harga 2018 mileage dia 64,900. 64,500. Mari kita cuba start tengok Yamaha R25 ni. Okey, engine memang senyap lagi. Beli siap ada kita kasih kita ada bagi warranty kilang, warranty kedai 1 bulan. Kemudian siap ada free gift helmet semua. Okey, tahun 2018, RM11,500, muka RM100 bulanan 200 lebih, 5 tahun. Okey, sebelah warna biru juga tapi lampu dia suara lagi garang. Okey, ini version 2 punya. Version 2 tahun 2019. Harga dia RM13,500, beza RM2,000. Depan sama juga windshield. Windshield ni original, hanya dia spray warna hitam saja. Sama juga dia suatu tukar adjustable brake clutch reverse dengan handle grip dia suatu tukar. Okey, bawah, okey, kalau untuk version 2 dia sudah tukar fork, upside down fork. Okey, terbalik punya fork pun sama single disc brake. Okey, tayar untuk ini unit ada lebih kurang 40% lagi. Okey, signal dia suatu tukar, engine yang sama, horsepower yang sama. Okey, ini unit pun sama, dia suatu upgrade racing footrest. Okey, racing footrest dia suatu tukar. Tayar belakang, tayar Pirelli Rosso 3, tayar baru, bulu pun ada lagi. Okey, memang tayar baru. Belakang ekor dia suatu buang, pasang tier tidy. Kemudian sama juga bobin dia suatu tanpa, tank pad suatu tanpa, stiker original masih ada. Tahun 2019 mileage sekarang jalan 20,000. Okey, adjust pun standard juga. Okey, cuba start dengar. Okey, sama juga ada warranty sebulan, ada free gift helmet, full face jacket dengan glove. Okey, engine semua pun cantik lagi. Sekarang tahun 2019 version 2 harga RM13,500. Muka sama juga RM100 bulanan 200 lebih 6 tahun. Okey, sebelah tahun yang sama 2019, harga pun sama RM13,500, hanya warna saya lain, warna hitam. Okey, version 2 juga. Depan pun sama, dia suara windshield suara tukar hitam, handle grip, brake clutch reverse semua standard lagi. Okey, tayar depan ada 90% lagi. Okey, baru tukar saja. Sama version 2 upside down fork. Okey, exhaust dia suara upgrade. Okey, tepi semua standard, hanya exhaust dia suara tukar Akrapovic punya exhaust. Tayar belakang pun tayar baru. Okey, ada 80-90% lagi. Belakang eco pun dia suara buang, pasang tier tidy. Sama juga dia suruh tambah satu bobin, suruh tambah satu tank pad. Tahun 2019 juga mileage sekarang jalan ni 50,000. Okey, mari kita dengar tengok Akrapovic adjust bunyi dia macam mana. Okey, suruh tukar adjust, bunyi lagi garang. Okay, full system Akrapovic adjust. Okay, dua biji, harga yang sama, tahun yang sama, hanya satu adjust standard, satu adjust Akrapovic. Tahun 2019 harga RM13,500, muka RM100 bulanan 200 lebih 6 tahun. Okay, sebelah version 1 tahun 2018 harga RM11,500, muka RM100 bulanan 200 lebih 5 tahun. Tiga-tiga ada warranty sebulan, tiga-tiga pun kita ada kasih helm free gift, helmet full face, jacket dengan glove. Okey, loan Aeon, loan kredit, loan kedai, loan bank pun kita boleh uruskan. Kalau mahu trade motor, jual motor pun kita angkat juga. Duduk jauh pun terpaksa risau, kita hantar seluruh Malaysia. Kalau minat, terus datang ICT Motor Shalom atau terus WhatsApp sales team kita. Itu saja, jumpa lagi. Bye.